Suasana PRK Parlimen Sungai Besar kelihatan semakin rancak walaupun tempoh kempen berbaki 4 hari. Dan hari ini akan berlangsungnya pengundian awal melibatkan 286 daftar pemilih yang layak. Semua parti bertani menggunakan masa yang ada untuk terus mendekati keseluruhan rakyat di kawasan berkenaan. Beberapa lokasi strategik dihiasi bendera, sepanduk serta poster calon-calon bertanding. Semua parti bertani menggunakan ruang yang ada untuk meraih undi. Parlimen Sungai Besar mempunyai 42,655 berdaftar dengan pengundi biasa seramai 42,365 bakal menunaikan tanggungjawab masing-masing 18 Jun ini. Kerajaan sentiasa mengutamakan pendidikan bagi memastikan rakyat keluar daripada kemiskinan, kejahilan dan kedaifan. Menteri Pendidikan Dato' Sri Mazhir Khalid berkata dengan adanya pendidikan membolehkan pelajar berjaya sehingga ke Menara Gading sekaligus membantu meningkatkan taraf hidup keluarga. Sehubungan itu, Kementerian Pendidikan sentiasa menyediakan kemudahan prasarana pendidikan bagi meningkatkan tahap kecemerlangan pendidikan murid. Beliau memahami terdapat sekolah memerlukan prasarana namun kementeriannya perlu mengutamakan sekolah yang benar-benar memerlukan. Dalam masa yang sama, Persatuan Ibu Bapa dan Guru juga perlu memainkan peranan dalam melahirkan murid yang bukan sahaja cemerlang dalam pendidikan, malah mempunyai jati diri yang utuh. Beliau berucap semasa merasmikan Asrama Desa Sekolah Kebangsaan Binjai Jaya di Binjai Jaya Sungai Besar Selangor. Pada majlis itu, beliau meluluskan peruntukan sebanyak RM50,000 kepada sekolah berkenaan bagi membantu meningkatkan tahap kecemerlangan akademik pelajarnya. Dato' Sri Mazhir terus meluangkan masa berbuka bersama pelajar, guru, ibu bapa bersama dengan 100 pelajar yang menghuni asrama berkenaan. Sebelum itu, beliau menziarahi dan menyampaikan sumbangan kepada Siti Nur Aisyah Sahrin, 13 tahun, remaja yang kudung kedua belah kaki selepas digilis lori dalam satu kemalangan pada 18 Januari lalu. Juga turut menyerahkan sumbangan kepada pembantu pengurusan murid PPM Prasekolah SK Binjai Jaya, Umi Kaltom Abdul Jalal yang mengidap kencing manis. ...96 peserta ladang kontrak di Parlimen Sungai Besar menandatangani perjanjian jual-beli dengan Pusat Operasi Lembaga Pemasaran Pertanian Persekutuan Farma Sabak Bernam. Pengerusi Farma Tan Sri Badruddin Amiruddin menjelaskan perjanjian jual-beli itu dilaksanakan bagi memberi jaminan pasaran ke atas produk yang dikeluarkan peserta dan memastikan tawaran harga kepada pengguna berpatutan. Dengan adanya program Farma Bersama Rakyat ataupun Farma Di Hati Rakyat ini, kita memperjelaskan kepada masyarakat kita di kampung, nelayan, petani, penternak, fungsi kita iaitu untuk memastikan hasil pengeluaran mereka itu mendapat pulangan yang sewajarnya dan pembeli mendapat beli dengan harga yang berpatutan. Nah, jadi dengan ininya, sudah tentulah petani, penternak, nelayan berasa bahawa mereka tidak tertipu dengan harga. Tan Sri Badruddin berkata, bagi tahun 2016, Farma menyasarkan seramai 5,000 peserta menyertai ladang kontrak melibatkan keluasan 9,500 hektar di seluruh negara. Manakala di Selangor, sebanyak 407 peserta ladang kontrak disasarkan melibatkan 719 hektar. Beliau turut menggesa golongan belia khususnya di Parlimen Sungai Besar mendaftarkan diri dengan pihak Farma untuk menyuntik minat menjadi usahawan bagi meningkatkan taraf kehidupan. Beliau berkata demikian kepada pemberita selepas majlis menandatangani perjanjian jual-beli peserta ladang kontrak dan ramah mesra bersama usahawan Farma di Pasir Panjang Sekincan. Terdahulu, beliau menyerahkan insentif kanopi ladang kontrak sebanyak 8 unit bernilai RM3,200, insentif kepada peserta kukuh parit 10 Sungai Besar bernilai RM95,000, insentif gerai buah-buahan segar Sungai Limau RM15,000 dan insentif penambahbaikan Agro Bazar K-Shop Nandong Global Food Industry. Selain itu, bantuan barangan persediaan di bulan Ramadan kepada golongan orang tua, asnaf dan miskin setempat seramai 20 orang berupa produk proses agromas turut diberi. Isu perkauman yang dimainkan oleh pembangkang menunjukkan mereka terdesak untuk memacu kempen meraih undi di saat akhir menjelang 18 Jun nanti. Menteri Pelancongan dan Kebudayaan yang juga ahli Majlis Tertinggi UMNO,
Dato' Sri Nazri Aziz berkata, sentimen yang dimainkan itu membuktikan mereka masih tidak matang untuk menerajui kepimpinan. Ya, saya rasa yang kita menjadi masalah kepada kita ini ialah menggunakan isu perkauman. Tapi kita tahu bahawa ini merupakan satu tindakan yang orang kata apa, desperate lah daripada kalangan mereka untuk mendapat perhatian dan sokongan, maka bangkitlah isu perkauman. Tapi kita semua tahu itu Barisan Nasional adalah sebuah parti yang mana platform dia ialah hidup bersama berbilang kaum. Ini kita punya platform kita daripada dulu. Beliau ditemui pada program Sentuhan Kasih Ramadan bersama penggiat industri dan masyarakat tempatan di Pertubuhan Kebajikan Ukhuwah Anak Yatim dan Miskin Daerah Sabah Bernam. Dalam majlis tersebut, seramai 46 orang anak yatim dan 50 orang ibu tunggal menerima sumbangan semenda bulan Ramadan.